Yo, saya ada problem lah. Yo, rumah soal renovation habis. Gate pun saya soal pasang aluminium material. Tak ada welding ke. Semua pakai itu Swiss technology saya tahu. Cantik. Tengok trackless pun cantik. Okay. Lang satu deck semua. Buka pintu pun semua cantik. Tak ada problem. Tak ada isu. Problem ialah apa tau. Kontraktor saya lupa tarik armor cable di dalam. Tak ada push button. Takkan tertarik saya kena pakai remote control. Betul tak? Betul. Susahlah betul tak? Sekarang macam mana? Hacking kah? Ini semua tahu suka naik. Apa ada buat itu casing. Apa ya? Saya ada satu solution untuk you. Betul dah. Betul. Tengok. Ini adalah wireless. Apa keypad. Ni? Wireless keypad. You tak payah tarik kabel. Tak payah buat hacking semua. Tak payah. Betul ah. Betul. Ini senang saja kena macam buat. Macam mana hacking. Nak buat? Macam mana okay. Buat? Boleh ajar saya? Boleh, lah. Boleh, boleh. Selesailah. Wang bukan isu lah. Tapi sekarang saya problem lah. Okey. Bini so, saya suruh marah lah. Ini keypad ni mesti kena buat pairing. Okey, dekat dalam board ni ada satu butang. You kena hold itu button. 1, 2, 3. Okay. Okay. So you lepas, you boleh tekan. So you boleh nampak lampu dia blinking. Okay. Okay. Lepas blinking. So habis kah? Itu sahajalah. Sekejap saja. Jangan bohong. Saya tengok. You sendiri try. Oh, sama lah. Dia pun dia copy sama-sama. Sama. Semua sama. Okay, betul kan? Betul. Yuk, kalau sendiri tak ada try. Saya bantai you lah. Saya cakap mesti sama you. Mesti boleh. Saya bini suat yang saya tahu. Tak pun kena buat itu. Ayah, ayuh. Senang punya ni. Okay, saya cuba ha. Tengok lah. Di sini lah. Ini satu pintu ha. Yes. Saya tengok. Betul lah. Mesti boleh. Saya cakap. Oh, ini wonderful lah. Yes. So, saya tak payah hacking lagi lah. Tak payah, tak payah. Saya masuk dalam, saya tampak semua cukup tampak dalam luar. Okay, lagi saya cuba, cuba. Nanti dia akan bohong saya. Okay. Saya tekan lagi. Satu pintu buka lagi. Betul lah. Betul. Yuk. Banyak senang lah. Saya ingat semua problem sudah selesai lah. Yes. Saya boleh masuk di sini kah? Boleh. Saya boleh pasang di sini lah macam ni. Wah, senang lah. Saya tak payah buat hacking lagi. Rumah semua suara cantik-cantik. Wah, hacking buat apa? So, saya pasang sini cukup lah. Cukup. Yuk. Yes, boleh. Okey, saya sekarang buka. Saya buka ha, sini. Saya cuba dua pintu tutup. Wah, lawe. Sama-sama yes. Dengan ini remote control lah. Sama-sama sekali yes. Lah sama. Cantik-cantik, Yoke. Terima kasih lah, Yoke. Terima kasih. Saya punya problem sudah soft lah. Mesti thank boleh. You.